Okay, soalan 31. 25% daripada 480 biji gula-gula berperisa strawberry. Hitung bilangan gula-gula berperisa strawberry. Okay, dia dah bagi peratus. Kita darabkan saja peratus tersebut dengan 480. Jadi, 25% ialah 25% darab 480. Okay, jadi kita boleh potong 25 dengan 100 ataupun 480 dengan 100. Okey, ha? Jadi sebabkan cikgu hafal sifir 25, 25, 50, 75, 100. Jadi cikgu akan potong 1 dengan 4. Dan tinggal daraplah 1 darab 480 dan bahagi 4. Jadi 1 darab 480 ialah 480. Lalu kita bahagi 4. Jadi 1 di sini tolak 4, tak ada bagi, turun 8. 2 di atas dan 8 di bawah, tak ada bagi, dan turun 0, darab 0. Jadi ada 120 biji yang berwarna ataupun bilangan berperisa strawberry. Okey, jadi kalau darab macam lain macam mana? 25/100 darab 480. Satu lagi pendarapan dia tu ialah kau potong kosong sini dengan kosong sini. Okey, lepas tu 25 darab dengan 480 lah. Jadi kita darabkan 48 darab 25. Jadi 8 darab 5 40, 4 darab 5 20 tambah 4 24. Dan kemudian kita padam, lalu darab 2, potong dulu sini, pangkah dulu, 8 darab 2, 16, naik 1, dan 4 darab 2, 8 tambah 1, 9. Dan kita tambahkan saja, 0, 4 tambah 6, ialah 10, naik 1, sini akan jadi 12. Okey, jadi dah jadi 1,200. Tapi ni bukan jawapan lagi sebab kita kena bagi 10. Jadi kalau 1,200 bagi 10, kita tak perlu bagi macam ni. Okay, so kita potong je. Kita boleh tulis juga 1,200 ni macam ni. Per 10 ni, potong 1,0 sini, 1,0 sini. Okay, jadi dapat jawapan dia 120 berperisa strawberry. Okay, soalan 32. Gambar menunjukkan bilangan manik di dalam sebuah balang. Okay, dalam balang itu ada manik berwarna hijau dan ada manik berwarna biru. Dan jumlahnya ialah 900. Okay, 900 biji manik. Jadi dia kata 5/6 daripada manik itu berwarna biru dan selebihnya berwarna hijau. Berapakah bilangan manik hijau di dalam balang itu? Okey, dia beritahu kita 5/6 adalah biru. 5/6 adalah biru. Jadi, kamu kena tahu 1/6 adalah hijau. Okey, jadi kalau ada dua warna, jadi pecahan yang diberikan tu mesti berjumlah 1. Dia bagi 5/6, nak tahu yang satu lagi ni ialah 1 tolak 5/6. Jadi 1 ini boleh ditulis sebagai 6/6 tolak 5/6. Jadi 6 tolak 5 dapat 1. 1/6. Jadi 1/6 hijau. Kenapa kita nak cari pecahan yang hijau? Sebab soalan itu minta berapakah warna yang hijau. Boleh tak kita buat, kita darabkan saja 5/6 dengan 900? Boleh, tapi lepas tu kita kena tolaklah 900, tolak dengan jumlah tersebut. Tapi kalau cara yang ini, kita dapat dulu pecahan untuk warna hijau dan kemudian kita terus darab dengan 1/6 darab dengan 900 ini. 900 ke? 900. Okay. Dan kemudian bila kita selesaikan, terus kita dapat jumlah guli berwarna hijau. Jadi 1 darab 900, 900 bahagi 6. 900 bahagi 6, 6 darab 1, 6. Ada 3, turunkan 0, jadi 30. 6 darab berapa 30? 6 darab 5. 3,
10. Tak ada baki, turunkan 0. Dapat 0 di sini. Ha, jadi ada berapa? 150 guli hijau. Guli ke manik? Okey, manik sebenarnya. Okey, manik hijau. Okey. Okey, soalan 33. Jena ada 5 3/4 meter kain. Dia telah menggunakan 1/3 daripada kain itu untuk membuat alas meja. Berapakah panjang dalam meter kain yang digunakan untuk membuat alas meja? Dia berikan kita pecahan yang itu yang digunakan untuk membuat alas meja dan soalannya meminta kita mencari berapakah panjang yang digunakan untuk membuat alas meja. Jadi kita darabkan saja jumlah kain tersebut 5 3/4 itu dengan pecahan yang digunakan. Maknanya kita ada lebih 5 meter macam tu. Ini 1 meter lebih awal tangan cikgu ni. Ha? Maknanya kau bayangkanlah 5 meter dan kita belah pada 3 bahagian. 1 daripada 3. Dia 1 daripada 3 tu maknanya ada 3 bahagian dan 1 bahagian telah diambil untuk membuat alas meja. Jadi 5 3/4 meter darab dengan 1/3. Jadi nak darab ni kamu kena tukarlah 5 3/4 ni kepada pecahan tak wajar. Jadi kita darabkan 5 darab 4 tambah 3. 5 darab 4 tambah 3 dan per 4. Lepas tu darab 1/3. Jadi 5 darab 4 ialah 20 tambah 3, 23. Jadi 23 per 4 darab 1/3. Okey, dan kemudian pendarapan atas darab atas, bawah darab bawah. Jadi 2/3 darab 1 ialah 23 dan 4 darab 3 ialah 12 meter. Tapi biasanya cikgu rasa tak ada jawapan dekat sini kan? Okey, tak ada jawapan dekat sini sebab dia bagi dalam jawapan dalam bentuk apa? Dalam bentuk nombor bercampur. Jadi kau bahagilah. Jadi 23 bahagi 12 12 darab 1 12, 12 darab 2 24. Jadi 1 sajalah. Jadi 12 di sini, 3 tolak 1, 3 tolak 2 dan 2 tolak 1. 1 kan? Jadi jawapan dia ialah 1 11/12 meter telah digunakan untuk membuat alas meja. Jawapan dia D. Okay, soalan nombor 34. Sebuah bakul berisi 340 biji oren. 60% daripada oren itu telah rosak. Hitung bilangan oren yang elok. Peratusan dia bagi adalah yang rosak. Kita ada dua jenis saja oren itu, sama ada rosak ataupun elok. Jadi kalau kita nak, sebab kita nak bilangan oren yang elok, jadi kita tolakkan dulu 100% tolak 60%. Sebab 60% adalah oren yang telah rosak. Jadi kita akan dapat 40%. Jadi, okey, jadi dua kategori saja. Okey, 60% oren yang rosak, jadi 40% lagi oren yang elok. Kenapa kita nak dapatkan yang peratusan bagi oren yang elok? Sebab kita nak tahu berapa biji oren yang elok. Okey, jadi kita akan dapat, kita darabkan saja 40/100. Darab jumlah oren yang diberikan iaitu sebanyak 340 biji. 340 biji. Jadi kita boleh potong kosong di atas ni, kosong bawah ni. Satu kosong di sini. Kemudian di sini pun ada satu kosong. Kita boleh potong dengan kosong yang seterusnya ni. Okay. Jadi bawah ni dah satu. Tak perlu nak bahagi lagi lah. Okay. Yang tinggal 34 darab 4 saja. Jadi 34 darab 4. Jadi 4 darab 4, 16 naik 1,
3 darab 4 ialah 12 tambah 1 ialah 13. Jadi ada 136 biji oren yang masih elok. Soalan 35. Rashidah memerlukan 2.096 meter reben untuk mengikat satu bungkusan hadiah. Berapakah panjang reben diperlukan untuk mengikat 50 bungkusan hadiah yang sama? Okey, jadi satu hadiah perlukan reben sebanyak atau sepanjang 2.096. Jadi yang ini 2.096, yang ini pun 2.096 meter. Jadi kalau kita ada 50 bungkusan hadiah, jadi kita darabkan saja setiap panjang reben diperlukan itu, iaitu 2.096 meter ni darab dengan 50. Jadi nak darab tu macam mana? Ditulis saja 2.096 darab 50. Okey, jadi cuba ulangkan. Jika kamu nak mendarab nombor perpuluhan dengan nombor bulat ataupun dengan nombor bulan lain, tak perlu fikirkan di mana tempat perpuluhan itu akan terletak. Tak apa. Di sini, walaupun di sini titik dia ada ke belakang ni, tidak mengapa. Kita darabkan seolah-olah tidak ada titik perpuluhan. Ya, sekarang ni kita darabkan 2.096 dia dengan kosong. Of course, dia jadi kosong lah. Ada 4 kosong kat situ. Okay, dan pangkah bawah ni, sebenarnya tak pangkah pun tak apa, tapi kamu kena tulis di bawah yang nombor kedua. Jadi 6 darab 5, jawapan dia 30. Tulis atas situ. Okay? Dan 9 darab 5, 45 tambah 3, 48. 8 naik 4. Dan 0 darab 5 ialah 0 tambah 4 ialah 4. Dan 2 darab 5, 10. Okay? Dan kita tambahkan semua nombor ni. 0, 0, 8, 4, 0, 1. Okey, dan disebabkan pada soalan ni 2.096, jadi selepas titik ni ada 3 nombor. Sebab titik ni tak ada nombor, jadi sini kita panggil 3 titik perpuluhan. Yang ni tak ada, jadi jawapan dia mesti ada 3 titik perpuluhan, iaitu bila kita letakkan titik perpuluhan tu ada 3 nombor di belakangnya. Jadi sini 1, 2, 3. Jadi nombor tu letak di sini. Yang jawapan dia ialah 104.800 meter, iaitu bersamaan dengan 104.8 meter. Yang belakang tu kita tak perlu tulis lagi lah, sebab dia tak memberi nilai apa-apa. Okay? Jadi 104.8 meter, iaitu jawapannya adalah C.